sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Allahumma yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Amin ya rabbal alamin. Pertama sekali syukur alhamdulillah yang telah mempertemukan kita pada pagi hari ini, pagi yang mulia, Sayyidul Ayyam, penghulu segala hari, hari Jumaat Al-Mubarakah. Atas izinnya kita dapat berjumpa meskipun secara maya, dan saya juga ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada Puan Ania ya yang menghubungi saya. Ini semua berkat kuasa dan taufik Allah Subhanahu Wa Taala dapat dipertemukan dengan puan-puan sekalian, dan mungkin ada juga jemaah muslimin muslimat di medium ataupun platform secara online ini, Persatuan Pencinta Al-Quran ya. Jadi ini pun saya baru pertama kali juga mendengar berkaitan dengan persatuan ini, dan insya-Allah saya yakin dan percaya ianya adalah merupakan satu usaha yang sangat mulia untuk mengumpulkan para pecinta Al-Quran dan As-Sunnah untuk mengetahui, memahami apa yang ada dalam Al-Quran dan Sunnah, kemudian cuba untuk mengamalkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memberikan hidayah taufiknya kepada kita semuanya untuk terus kekal menghidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW, khasnya menerusi amalan-amalan, doa-doa yang ada di dalam kitab yang insya-Allah kita akan bolehkan, kita akan kaji berkaitan dengan isi kandungan yang merupakan amalan-amalan Nabi SAW. Setiap pagi, petang, setiap hari, setiap masa Nabi akan mengamalkan amalan dan sunnah-sunnahnya ini menerusi kitab Al-Adhkar yang dihimpunkan atau disusunkan oleh Imam An-Nawawi, dan begitu banyak buku ini telah disebarkan seluruh dunia, diterjemahkan ke dalam pelbagai bahasa sehingga ke hari ini dan sehingga ke hari kiamat nanti, kerana isinya adalah hanya ma qala Allahu wa ma qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya puan-puan sekalian, tak kenal maka tak cinta, dan saya yakin dan percaya ramai juga yang baru sahaja mengenali saya, dan elok saya perkenalkan diri terlebih dahulu. Saya Muallimin Muhammad Syahid. Saya sebenarnya daripada Indonesia, Pekanbaru, Riau, tetapi dah lama di Malaysia. Saya mengambil master dan PhD di UIA dan telah berkhidmat di Malaysia hampir 20 tahun. Sama ada di institusi pengajian rendah, menengah, dan yang terkini adalah saya bersama dengan Universiti Sains Islam Malaysia di Nilai Negeri Sembilan sebagai pensyarah kanan di Fakulti Syariah dan Undang-Undang. Dan saya duduk di Bandar Baru Nilai. Saya ada 3 orang anak, dan pada masa yang sama saya juga merupakan ketua program untuk program Sarjana Muda Fiqh dan Fatwa dengan kepujian Fakulti Syariah dan Undang-Undang USIM. Dan saya rasa puan-puan muslimin dan muslimat mungkin telah mendengar USIM, dan oleh sebab itu saya mengucapkan terima kasih yang memperkenalkan atau Puan Ania yang merupakan saya dengan Persatuan Pencinta Al-Quran ini.
untuk bersama-sama dengan puan-puan sekalian dalam masa 1 jam lebih kurang, dan insya-Allah saya akan cuba untuk menyambung apa-apa yang telah dimulakan oleh ustaz ataupun penceramah sebelum ini berkaitan dengan kitab Al-Adhkar ini. Dan sebenarnya pengajian-pengajian seperti ini, kuliah-kuliah seperti ini, apatah lagi yang berkitab, istilahnya kita panggil ini adalah merupakan satu majlis ilmu, kuliah yang berkitab, masing-masing akan melihat buku dan ustaznya pun akan menyampaikan, mensyarah ataupun menghuraikan apa-apa isi kandungan dalam buku, dalam ceramahnya tersebut. Itu adalah merupakan satu kaedah yang sangat baik dan sangat-sangat digalakkan berbanding dengan misalnya ceramah umum yang terbuka, yang bagus juga dan sangat bermanfaat, tetapi untuk kuliah berkitab ini diharapkan ianya lebih berkesan untuk memberikan ilmu yang lebih mendalam, lebih berfokus, dan bila yang dipilih adalah kitab-kitab yang dikarang oleh ulama-ulama muktabar dalam mazhab Asy-Syafi'i, kemudian telah diakui kesahihannya, bahkan Imam Nawawi merupakan salah seorang imam yang cukup hebat, bukan hanya dari segi hukum fiqh ataupun usul fiqh, tetapi hadis-hadis dan ilmu bidang yang lainnya. Imam Nawawi merupakan salah seorang ulama yang muktabar, yang dikenali oleh ramai ulama. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan cuba untuk memulakan atau menyambung muka surat 281 ya. Jadi saya pun nanti saya tak pasti sama ada kita ada soal jawab atau tidak selepas ini, tetapi apa yang terpenting saya akan sambung, dan apabila ada soalan mungkin kita berikan masa sedikit sebelum kita tutup nanti. Insya-Allah. Boleh ya, insya-Allah puan-puan. Dan berkaitan dengan buku ini, dan alhamdulillah saya akan menyambung. Jadi kalau dalam buku ini pada bahagian 8 sebenarnya, ini adalah di bawah tajuk ataupun di bawah bab yang besar ke-8 muka surat 259, doa sakit dan kematian serta disunahkan banyak mengingati mati. Jadi kita telah sampai pada bahagian berkaitan dengan kematian, berkaitan dengan amalan-amalan yang diamalkan ataupun dicontohkan oleh Nabi SAW berkaitan dengan semasa sakit, ketika menunggu misalnya kematian, kemudian apa yang diamalkan selepas kematian, atau apa-apa amalan, apa-apa sunnah Rasulullah SAW berkaitan dengan kematian. Mendengar kematian, kalau kita mendengar kematian orang Muslim, bagaimana yang patut kita buat, mendengar kematian non-Muslim, atau misalnya apa yang sepatutnya kita buat selepas kematian kepada keluarga yang ditinggalkan itu. Jadi ini semuanya dihimpunkan oleh Imam Nawawi dalam buku ini yang berkaitan dengan apa-apa yang berkaitan kematian. Hukum hakam, meratapi, menangisi, sedih dan sebagainya. Baik. Saya kena percaya puan-puan telah ada buku Al-Adhkar masing-masing di depan puan-puan sekalian. Jadi kita akan cuba untuk bawakan, kita akan mulakan dengan membaca hadis yang keempat, atau kalau dalam buku ini bahagian 439 muka surat 281. Ini adalah berkaitan dengan doa ketika mendengar khabar kematian musuh Islam. Jadi kalau sebelum ini penceramah sebelum saya telah menjelaskan berkaitan dengan adab-adab ketika sakit, menziarahi orang sakit, berdoa untuk orang yang sakit, kemudian misalnya doa ketika mendengar kabar kematian kawan dan lain sebagainya, dan juga kepentingan untuk mengingati mati.
Jadi kalau uh, boleh dikatakan saya nukil ataupun dalam hadis ini, dalam bagian ini, yang pertama sekali Imam Nawawi, kalau puan-puan perasan pada muka surat 259, jadi awal lagi ketika Imam Nawawi nak membincangkan berkaitan dengan amalan-amalan dan doa zikir berkaitan kematian ini, Imam Nawawi ada nukilkan satu hadis yang cukup hebat pesanannya. Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Hadis ini Imam Tirmizi mengatakan hasan, tetapi begitu ramai yang menerima hadis ini sebagai satu hadis yang diterima dan kandungannya cukup hebat berkaitan dengan kematian. Jadi apa yang Nabi SAW sebut, aksiru zikra hadimil ladzat, yakni al-maut, kata Nabi. Perbanyakkanlah mengingat ataupun mengingati apa yang menjadi pemutus segala kesenangan dan kelazatan. Apa dia? Yaitu kematian. Jadi Imam Nawawi awal lagi sebelum menyebut berkaitan dengan amalan-amalan, doa-doa dan sebagainya berkaitan dengan kematian, disebut yang pertama kali adalah begitu pentingnya untuk mengingati kematian ini. Kerana dengan mengingati kematian, yang bahwasannya setiap yang bernyawa itu akan mati, akan semakin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sudah otomatik seperti itu. Itulah kelemahan ataupun kehinaan sebagai manusia, sebagai hamba yang apabila diingatkan dengan kematian, semua akan tersedar. Kerana hakikatnya hidup di dunia ini adalah sementara. Mati adalah pasti. Maka bila kita sentiasa mengingati mati, kita akan sentiasa sedar yang hidup ini hanya sementara. Maka kenapa kita berbuat yang tidak sepatutnya? Kenapa bermaksiat? Kenapa tidak menambah amalan-amalan yang lebih untuk kita mendekatkan diri kepada Allah SWT? Jadi apabila kita mendengar kematian ataupun kita diingatkan dengan kematian, maka semuanya yang kita ada di dunia ini tidaklah menjadi sesuatu yang utama, yang selama-lamanya. Maka kita akan semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan mudah untuk berbuat kebaikan, mudah untuk taat, mudah untuk beramal soleh, mudah untuk memaafkan orang, dan kita akan mudah untuk menjauhkan diri daripada larangan-larangan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita diingatkan berkaitan dengan kematian. Maka Nabi SAW mengatakan, aksiru zikroha dimil ladzat. Perbanyakkan, katanya. Sebutlah, banyakkanlah bercakap tentang kematian ini. Kalau misalnya kita terlalu terlena, terlalu tergoda, terlalu misalnya mengagungkan dunia, kita ingatkan ataupun kita saling mengingatkan berkaitan dengan kematian, maka kita akan semakin tawaduk. Kita tidak misalnya terlalu menyombongkan diri, terlalu berbangga-bangga dengan apa yang kita ada. Kerana akhirnya adalah usia kita akan tutup dan kita akan mati, dan hidup selepas kematian itulah yang sebenar-benarnya hidup. Allah berfirman, walal akhiratu khairul laka minal ula. Sesungguhnya kehidupan akhirat itu, yaitu kematian, setelah hidup setelah mati di akhirat, khairul laka minal ula, lebih baik, lebih utama daripada hidup di dunia ataupun kehidupan yang pertama. Baik, kita baca berkaitan dengan hadis yang diriwayatkan. Jadi Imam Nawawi berkata, baik, saya akan baca kemudian saya terangkan, jadi supaya puan-puan dan kaum muslim-muslimat boleh mengikuti apa yang saya baca, kemudian kita terangkan satu persatu berkaitan dengan pengajaran, hikmah dan sebagainya di sebalik apa yang dinukil oleh Imam Nawawi. Imam Nawawi berkata, kami riwayatkan di dalam kitab Ibnu Sunni daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, dia berkata, aku mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aku katakan, wahai Rasulullah, Allah telah membunuh Abu Jahal.
baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, Alhamdulillahilladzi nasara 'abdahu wa a'azza dinah. Maksudnya, segala puji bagi Allah yang telah menolong hambanya dan memuliakan agamanya. Perempuan yang dirahmati Allah sekalian, ini adalah merupakan amalan ataupun doa yang dibaca, diamalkan oleh Nabi SAW ketika mendengar ada kematian musuh Islam. Ya, jadi kita kena bezakan antara orang non-Muslim yang biasa dengan non-Muslim yang musuh Islam. Dari segi agama, dia bukan Muslim. Kemudian dari segi sikapnya, dia memusuhi Islam. Tapi ada orang yang Muslim, dia secara nama sahaja Muslim, tetapi memusuhi Islam. Itu ada satu. Dan ada satu lagi kategori, orang yang non-Muslim, bukan Muslim, tetapi tidak memusuhi Islam. Dia berjiran dengan kita, tak mengganggu kita. Jadi yang dimaksud dengan hadis ini, Imam Nawawi meletakkan hadis ini di bawah apa yang sepatutnya kita amalkan atau yang kita buat ketika kita mendengar kematian orang yang memusuhi Islam khasnya, musuh Islam. Sebelum ini kita diajarkan oleh Nabi SAW ketika mendengar kematian saudara-saudara kita yang seiman, kita disuruh untuk mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Contohnya, ini secara umumnya begitu. Sesungguhnya kami itu milik Allah dan sesungguhnya kami kepada Allah akan dikembalikan. Ini adalah apabila mendengar kematian saudara seislam, seakidah, seiman, ataupun rakan-rakan kita, keluarga kita, ataupun siapa-siapa pun yang satu iman dengan kita, kaum muslimin, kita mendengar kematian mereka, apa yang disunnahkan kepada kita adalah untuk menyebut pertama sekali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi mungkin zaman sekarang ini media sosial kan sangat popular dan semua ada media sosial, ada WhatsApp-nya, ada Facebook dan sebagainya. Kadang-kadang bila mendengar kematian dia akan menyebut misalnya Al-Fatihah, tulis Al-Fatihah sahaja. Ataupun dia tulis innalillahi wa inna ilaihi raji'un dalam WhatsApp sebuah, dalam Facebook dan sebagainya. Itu boleh dan baik, tetapi sepatutnya kita baca dan kita doakan. Itu sebabnya. Maksudnya bukan hanya kita tulis saja ataupun kita share dengan ikon dan sebagainya. Tapi kita husnuzan. Kita bersangka baik kepada rakan kita, kepada ahli kumpulan ataupun ahli grup biasanya yang ada dalam grup kita. Bila mereka menulis ataupun menghantar ikon ataupun gambar yang bertuliskan Al-Fatihah ataupun Innalillah dan sebagainya, kita husnudzon, kita berprasangka baik bahwasanya mereka pun sudah membacanya secara lisan dan mengirimkannya kepada orang yang meninggal tersebut. Jadi kita amalkan. Tetapi apa yang lebih penting, bila kita dah tahu mana yang lebih baik, kita boleh share, tetapi kita doakan mereka secara lisan. Kita sebut innalillah, seterusnya, kemudian kita baca Al-Fatihah, apatah lagi terus kita doakan. Contohnya, Allahumma ighfir lahu, kalau laki-laki, kalau perempuan Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha dan seterusnya. Kita doakan betul-betul sambil kita angkat tangan. Jangan hanya setakat Al-Fatihah tulis dalam WhatsApp. Itu apabila orang Muslim yang meninggal dunia. Tetapi apa kalau musuh Islam pula yang mati? Kalau kita sebut yang mati. Kalau saudara kita se-Islam, kaum muslimin muslimat, kita sebut mereka wafat ataupun mereka meninggal dunia. Tapi kalau mereka ini kita sebut mati sahaja. Itu kerana perasaan kita itu apabila kita tahu orang ini sangat memusuhi Islam,
orang ini sudah bukan muslim tetapi muslim, ataupun kadang ada orang Islam yang nama sahaja tetapi memusuhi Islam, naudzubillah min dzalik. Jadi apa yang Nabi amalkan? Jadi dalam hadis ini Ibnu Mas'ud datang dan memberi kabar Nabi. Sebenarnya kalau ada kabar-kabar berita seperti ini, Nabi akan dapat tahu daripada Jibril. Jibril daripada wahyu daripada Allah, Nabi Jibril yang sampaikan pesanan tersebut kepada Nabi Muhammad. Tetapi pada kejadian ini Ibnu Mas'ud memberi kabar kepada Nabi SAW. Jadi ada kalanya memang betul Nabi tidak mengetahui perkara tersebut, meskipun tidak mustahil dan selalu ataupun banyak kali peristiwa-peristiwa yang manusia tidak tahu, Nabi tahu kerana ada yang memberitahu, yaitu malaikat yang menyampaikan wahyu, yang memberikan apa-apa kabar daripada Allah SWT, itu malaikat Jibril. Contohnya ketika Nabi mau lalu di jalan satu perkampungan, di perkampungan namanya Bani Quraidah, dan juga ada satu lagi perkampungan Bani Qainuqa atau Bani Quraidah. Ini adalah mereka ini Yahudi, dan pada suatu hari Nabi akan lalu di situ, tetapi malaikat Jibril memberitahu dahulu, wahai Muhammad, jangan kamu lalu di situ kerana mereka telah membuat konspirasi akan membunuh kamu. Mereka telah menyiapkan satu batu besar di atas rumah mereka. Begitu kamu jalan, kamu akan ditimpakan ataupun dilempar batu tersebut. Mereka akan membunuh kamu. Nabi tahu, jadi Nabi mengurungkan niatnya dan tidak jadi lalu di laluan Bani Quraidah tersebut. Akhirnya selepas Nabi tahu, itu yang ada peristiwa mengusir Yahudi Bani Quraidah dari Madinah, sehingga Madinah diusir ataupun dibersihkan orang Yahudi daripada Madinah. Nama peristiwa itu adalah pengusiran Bani Qainuqa dan juga Bani Quraidah. Selepas peristiwa itu memang tidak ada lagi orang-orang Yahudi di Madinah. Baik, jadi Nabi diberi kabar oleh Ibnu Mas'ud. Kata Ibnu Mas'ud, wahai Rasulullah, Abu Jahal telah mati nih. Allah telah membunuh Abu Jahal. Istilahnya, qatalallahu Abu Jahal. Allah telah membunuh Abu Jahal. Abu Jahal telah mati, wahai Rasulullah. Maka Nabi pun membaca, Alhamdulillahilladzi nasara abdah wa a'azza jundah. Segala puji bagi Allah yang telah memenangkan hambanya, memberikan kemenangan hambanya, dan yang telah memuliakan agamanya. Karena dengan kematian musuh Islam ini, maka agama Islam semakin kuat. Kemudian ini menunjukkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala membantu dan menolong hamba-hambanya yang berperang di jalannya. Jadi seakan-akan kita bergembira, dan boleh bergembira, dan sudah sepatutnya apabila kita mendengar orang yang memusuhi Islam. Contohnya beberapa waktu yang lalu ada misalnya musuh-musuh Islam kalau tak silap hari itu berlaku di satu negara di Eropa, Finland ataupun di negara mana hari itu, mereka membakar Al-Quran. Dan sebelum itu di Belanda, mereka menghina, melecehkan ataupun menghinakan Nabi Muhammad SAW menerusi karikatur, gambar-gambar yang mereka lukis. Jadi ketika kita mendengar orang-orang seperti ini, musuh-musuh Islam yang sangat benci Islam, mereka membenci Islam dengan membakar Al-Qurannya ataupun memusuhi orang Islam, tiba-tiba kita dengar mereka telah sakit kemudian meninggal atau mungkin mati, maka kita merasa seronok kerana alhamdulillah orang yang memusuhi Islam ataupun agama Islam akan semakin kuat. Alhamdulillah Allah membantu, Allah menolong orang-orang Islam yang cuba untuk mempertahankan Islam ini. Jadi ketika itu berlaku,
penghinaan Nabi melalui karikatur ataupun misalnya pembakaran Al-Quran dan sebagainya, ini adalah jelas-jelas musuh Islam, musuh Allah. Maka apabila berlaku mereka ini dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita buat seperti mana yang Nabi buat, yaitu kita sebut Alhamdulillah. Tapi tambahkan di belakang itu, Alhamdulillahilladzi nasara abdah wa a'azza jundah. Ini amalan ketika kita mendengar orang yang memusuhi Islam. Jadi ini ada soalan. Macam ada kalau soalan saya terus jawab kok macam mana nih? Jadi ada yang soalan setiap kali apa tadi itu? Nah, ada soalan banyak nih. Jadi itu untuk amalan berkaitan dengan kalau kita mendengar musuh Islam yang mati. Ya begitu, betul. Jadi begitu, betul. Kalau misalnya ada orang Yahudi yang jelas-jelas misalnya memusuhi Islam yang sangat hebat permusuhannya. Tapi kita sebut alhamdulillahilladzi nasara 'abdah wa a'azza jundah. Cukup itu saja. Cukup itu. Jangan misalnya kita hina, kita sebut apa-apa yang perkataan-perkataan yang buruk dan sebagainya. Cukup mengatakan seperti itu. Contohnya misalnya ada seorang pemimpin dunia ini, seorang pemimpin suatu negara yang betul-betul memusuhi Islam. Sangat statement-statementnya, pernyataannya misalnya selalu menggores hati orang Islam. Menghina Islam. Contohnya pada suatu ketika hari itu ada seorang pemimpin yang sangat benci Islam dan mengatakan kalau sekiranya Islam ini ada di negara kami, dia akan menjadi satu malapetaka ataupun segala masalah, segala musibah ataupun misalnya peperangan dan sebagainya sebab orang Islam. Maka kami tak mahu Islam di negara kami. Islam adalah punca ke misalnya bencana dan sebagainya. Itu dah sangat memusuhi. Sikapnya itu kita pun sedih. Kita pun tergores hati kita kalau kita mendengar yang sedemikian. Tiba-tiba misalnya dia mati. Kita dibenarkan, bahkan kita mengikuti jejak ataupun amalan Nabi yang mengatakan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Syukur Alhamdulillah, Allah telah memenangkan hambanya dan Allah memuliakan agamanya dengan dimatikannya dia. Itu cukup di situ. Jangan misalnya ditambah-tambah dengan apa-apa yang tidak ada, yang contohnya daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Baik, jadi kalau puan-puan muslim-muslimat ingat, doa ini ataupun zikir ini macam sama dengan yang selalu kita dengar setiap tahun ataupun 2 kali setahun kita dengar zikir ini, yaitu semasa kita bertakbir Hari Raya Aidilfitri dan Aidil Adha. Kan? La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Jadi sebenarnya puan-puan, tuan-tuan sekalian, zikir itu yang kita baca semasa setiap hari raya itu juga menunjukkan ataupun sebagai simbol, sebagai ungkapan rasa kegembiraan kita telah merdeka, kita telah berjaya mengharungi puasa ataupun ujian dalam bentuk berpuasa, kemudian kita berjaya menyelesaikan puasa 1 bulan penuh, ataupun kita merasa bergembira dengan misalnya semasa haji, kemudian kita misalnya menyembelih haiwan kurban, rasa bersyukur, itu semua atas kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita ungkapkan perasaan itu dengan menyebut takbir-takbir, tahmid-tahmid, dan juga disertakan dengan tahlil yang kita tambahkan seperti mana yang diamalkan oleh Rasulullah SAW berkaitan dengan la ilaha illallah wahdah, tiada Tuhan yang layak untuk disembah kecuali Allah, wahdahu, satu-satunya.
Sadaqa wa'dah, Allah telah membuktikan, membenarkan janjinya. Wa nasara 'abdah, dan telah membantu menolong hambanya. Wa a'azza jundah, dan memuliakan pasukannya, orang-orang Islam yang membantu dakwah di jalan Allah. Wa hazamal ahzaba wahdah, dan mengalahkan, membinasakan musuh-musuhnya. Hanya dia satu-satunya, wahdah. Jadi ini juga juga dalam hadis ini, ketika kita mendengar kematian musuh Islam, kita pun sebut alhamdulillahilladzi nasara 'abdah wa a'azza dinah. Terima kasih ya Allah, syukur ya Allah, alhamdulillah engkau telah menolong hambamu ya Allah yang berjuang di jalanmu, dan engkau memuliakan agamamu ya Allah. Agama Islam akan sentiasa tinggi, sentiasa dilindungi, meskipun kadang-kadang uh, kadang-kadang kita mungkin ada sangkaan, macam mana Islam ini, siapa yang akan melindungi ataupun membantu mempertahankan Islam ini kalau sekiranya umat Islam macam lemah seperti zaman sekarang ini. Jangan risau, janji Allah, Allah akan sentiasa melindungi, meninggikan agamanya, dan akan sentiasa ada orang-orang yang terus berada di jalan Allah, yang mempertahankan kesucian agama Islam, yang akan melindungi dan memelihara, mempertahankan Allah dan Rasulnya. Maka dari itu, begitu mudah, alhamdulillah, kita Islam, kita yakin, seyakin-yakinnya Islam ini agama yang paling tinggi. Sebab Allah SWT telah berfirman, telah menyebut dalam Quran, inna ad-dina indallahi al-Islam. Inna ad-dina indallahi al-Islam. Sesungguhnya agama yang diterima, hanya satu-satunya agama diterima oleh Allah SWT adalah agama Islam. Dan dalam sebuah hadis dikatakan, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaihi. Islam itu tinggi, dan tidak ada yang lebih tinggi lagi daripada Islam itu. Tidak akan sentiasa ada orang yang Allah akan bantu, Allah akan menangkan untuk mempertahankan Islam ini. Oleh sebab itu di negara kita, di Malaysia misalnya, hari itu semasa Islam dihina, Al-Quran dibakar dan sebagainya, seluruh dunia bangkit. Bangkit untuk mengecam, bangkit untuk tidak bersetuju dengan apa yang dilakukan. Tetapi apa yang dilakukan oleh Malaysia lebih, bukan hanya setakat mengecam, mengeji ataupun tidak bersetuju dengan apa yang mereka buat, tetapi dengan cara yang lebih lagi. Protes, menolak, mengecam tindakan tersebut, tapi pada masa yang sama dicetak berjuta naskah Al-Quran untuk disebarkan di negara tersebut, dan juga negara-negara Eropah dan lain-lain negara yang memerlukan supaya Al-Quran ini boleh disebarkan di seluruh dunia, atau di tempat-tempat, di sebanyak mungkin tempat. Jadi ini adalah berkaitan dengan hadis apa yang patut kita baca ketika mendengar kematian musuh Islam. Okay. Baik. Memulau produk negara itu salah satu usaha. Contohnya tidak membeli, tidak menggalakkan produk-produk yang dikeluarkan oleh musuh Islam yang misalnya betul-betul negara itu kita tahu sangat memusuhi Islam. Itu satu usaha. Dibenarkan. Dan kalau misalnya usaha itu memberikan manfaat kepada orang Islam, kita boleh buat, memulaukan ataupun istilahnya boykot dan sebagainya. Kena dilakukan usaha-usaha tersebut secara berhikmah. Okey, baik. Saya teruskan ya. Jadi yang kelima, Imam Nawawi menyebutkan, ini adalah tajuk di bawah haram meratapi orang mati dan berseru dengan seruan jahiliyah. Imam Nawawi mengatakan, semua ulama sepakat akan haramnya meratap dan berseru dengan seruan jahiliyah, serta berdoa dengan doa kecelakaan dan kehancuran ketika mendapat musibah. Ini juga adab ketika ada kematian.
dan khususnya bila kematian itu adalah daripada kalangan keluarga kita misalnya ataupun orang yang kita cintai. Jadi apa amalan ataupun tunjuk ajar Nabi SAW berkaitan dengan perkara ini. Imam Nawawi mengatakan, kami meriwayatkan di dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, laisa minna man latamal khudud wa syaqqal juyub wa da'a bida'wal jahiliyah. Maksudnya, bukan termasuk golongan kami, bukan termasuk orang Islam. Orang Islam golongan kami, golongan Nabi SAW. Orang yang menampar pipi, mengoyak-ngoyak baju dan berseru dengan seruan jahiliyah ketika ada kematian dari kalangan orang yang dicintai, keluarga ataupun sesiapa yang dia rasa kagumi ataupun cintai. Jadi dalam riwayat Muslim disebutkan dengan perkataan au, daripada wa diganti dengan au, tapi tidak mengubah ataupun dari segi makna sama. Jadi perempuan muslimat rahimakumullah, hadis ini berkaitan dengan hukum meratapi orang mati dan mengucapkan kata-kata yang ianya adalah merupakan amalan ataupun adat uruf orang jahiliyah dahulu sebelum Islam datang. Jadi apa yang cuba dihuraikan di sini ataupun Imam Nawawi meletakkan hadis ini selepas hadis berkaitan dengan kita mendengar khabar kematian musuh Islam. Sebagai seorang Muslim, kita yakin dan percaya bahwa, dan dalam rukun iman kita pun ada percaya kepada qada dan qadar. Ini rukun iman nih, kalau kita tidak percaya itu, seakan-akan tak sempurna rukun iman kita itu. Dia tiang ataupun tiang keimanan, arkanul iman itu, bila tidak ada satu, maka tidak sempurna keimanan kita. Salah satunya adalah meyakini ataupun percaya dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Kita percaya dengan segala yang ditentukan dan juga yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas kita. Ke atas apa-apa yang sama ada yang belum berlaku, yang sedang berlaku ataupun yang akan berlaku. Salah satunya adalah berkaitan dengan kematian. Kematian itu perkara yang hak, yang tiada sesiapa pun yang boleh lari dan tiada sesiapa pun yang boleh awalkan ataupun akhirkan bila ajal itu sudah tiba. Ini adalah merupakan satu keyakinan, satu akidah, satu keimanan. Karena semuanya adalah di atas kehendak, takdir dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila ada berlaku kematian, sebagai seorang yang beriman, kita dilarang untuk meratapi. Kerana ratapan kita itu adalah tanda ataupun seakan-akan kita tidak menerima ketentuan qada takdir Allah Subhanahu wa taala. Diharamkan dalam Islam. Nabi mengharamkan, Nabi mengatakan bukan dari golongan kami, laisa minna. Laisa minna ini maksudnya seakan-akan itu bukan amalan Islam. Dia bukan seorang Muslim. Bukan orang Islam yang berbuat ini. Kalau bukan seorang Islam maknanya non-Muslim. Sama ada kafir ataupun orang yang tidak beragama. Siapa dia? Orang yang menampar-nampar pipi, mengoyak-ngoyakkan baju, dan juga menyebut perkataan-perkataan jahiliyah. Ulama mengatakan berkaitan dengan perkataan-perkataan jahiliyah ini ataupun sebutan-sebutan jahiliyah itu contohnya sesuatu yang bila contohnya ada kematian, kemudian dia meratap dan dia misalnya menangis, meraung-raung, menjerit, mengatakan
wajabalah. Dalam riwayat yang lain dalam hadis, orang-orang jahiliyah dulu apabila ada seorang mati di antara mereka dan orang ini sangat penting, sangat dicintai, mereka akan mengatakan wajabalah, wajabalah itu maksudnya, wahai panutan kami, macam mana kamu yang hidup setelah kamu, macam mana uh, hidup ini setelah ketiadaan kamu. Maksudnya mereka berputus asa dan seakan-akan terlupa ada Allah. Ini ketentuan Allah. Seakan-akan kalau dia mati, macam mana dia akan teruskan hidup, sudah tidak ada maknanya lagi untuk hidup selepas dia tidak ada. Seakan-akan tidak menerima. Seakan-akan tidak ada Tuhan yang di atas yang telah menentukan segalanya itu. Jadi disebut perkataan-perkataan yang mengandungi satu unsur-unsur um, meniadakan ataupun menafikan kewujudan Allah dengan mengagungkan yang keterlaluan kepada orang yang meninggal tersebut. Jadi ini dilarang, apatah lagi menyakiti diri dengan memukul-mukul pipi, dengan mengoyak-ngoyak baju, dengan misalnya menangis meraung-raung. Itu semuanya amalan jahiliyah. Karena amalan jahiliyah dahulu ataupun yang kita sebenarnya masih melihat ada adat ataupun kebiasaan, kalau tak silap ada kebiasaan masyarakat Kristian. Apabila salah seorang ahli keluarga mereka meninggal, mereka akan menyewa ataupun membayar orang-orang untuk datang dan menangisi, meratapi mereka. Ada amalan seperti itu. Saya tak pasti, saya tak melihat lagi di Malaysia, tetapi ada misalnya di sebagian masyarakat yang mempunyai adat dan tradisi seperti itu. Jadi semakin banyak orang yang meratapi dan menangisi, menjerit-jerit ketika ada keluarga yang meninggal, seakan-akan itu yang menunjukkan ini adalah keluarga yang misalnya pangkatnya tinggi ataupun yang terbaik seperti itu. Ada amalan seperti itu. Tapi dalam Islam, betul orang Cina atau orang Kristen, orang Cina ada amalan seperti itu. Diratapi, bahkan kalau tidak ada misalnya keluarga yang sedih yang boleh untuk meratapi kematian mereka, akhirnya mereka menyewa orang. Naudzubillah min dzalik. Itu semuanya adalah amalan jahiliyah yang Nabi telah berikan amaran, jangan buat seperti itu karena itu adalah jahiliyah, bukan golongan Islam yang berbuat demikian. Karena kalau kita buat demikian, kita tidak redha. Kita seakan-akan lupa ada Allah. Kita seakan-akan tidak percaya qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan oleh sebab itu, puan, Nabi ada mengatakan dalam sebuah hadis, as-sabru inda sudmatil ula, kata Nabi. Kesabaran itu, rasa sabar adalah semasa kita mendengar atau berlakunya kejadian musibah itu pada masa pertama. Begitu once ataupun begitu itu ia berlaku, kematian itu, mendengar kematian itu, mendengar musibah itu, dia terus bersabar. Itulah sabar grade E yang paling tinggi. Istilah hadisnya as-sadmatul ula, kejadian yang pertama, pada pukulan yang pertama. Terima kasih Puan. Jadi begitu kita sabar pada masa itu, itulah tingkatan yang tertinggi. Tetapi sebagai manusia, kita ini manusia biasa. Kesabaran kita ada tingkat-tingkatnya. Kalau manusia biasa ataupun orang-orang yang biasa sebagai manusia, mungkin selepas diingatkan, selepas kita dinasihatkan oleh orang untuk bersabar, sabar ini sudah ketentuan Allah, ini qada dan qadar Allah SWT, baru tersedar dan sebagainya. Itu pun baik. Tapi lebih baiknya lagi memang begitu berlaku, dia terus ridha. Dia terus inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ridha. Tetapi Allah SWT dan Rasulnya mengetahui. Allah SWT mengetahui manusia ini ada sifat sedih. Sifat sedih itu boleh.
Bersedih itu sifat yang normal, yang biasa. Menangis itu juga sifat natural tabii manusia. Tidak ada manusia yang tidak pernah menangis. Tidak ada manusia yang tidak pernah bersedih dan sebagainya. Itu sudah penciptaan ataupun apa tabiat manusia. Maka dari itu nanti dalam hadis ini seterusnya akan disebut apa hukumnya misalnya menangis, sedih dan sebagainya apabila kematian seseorang. Dan itu secara ringkasnya hukumnya adalah harus, boleh. Yang tak boleh adalah meratapi, menyakiti diri ketika ianya berlaku. Mungkin puan-puan muslim-muslimat pernah mendengar ataupun melihat amalan orang-orang Syiah ketika 10 Muharram, yaitu mereka raikan 10 Muharram itu dengan menyakiti diri, memukul diri dengan pedang lah, dengan rantai lah, sehingga berdarah-darah orang itu. Katanya karena ini adalah meratapi ataupun simbol kesedihan kerana kematian cucu bagi Nabi SAW, Husain bin Ali. Itu amal orang Syiah. Di Karbala terbunuh. Jadi mereka mencederakan diri dengan cara sedemikian. Ini yang disebut oleh Nabi. Ini adalah larangan. Diharamkan oleh Nabi SAW mencederakan diri dengan misalnya kematian Husain ini adalah merupakan satu kehilangan besar yang patutnya kita bersedih dan kita cederakan diri dan sebagainya. Inilah yang dikatakan a'malul jahiliyah, perbuatan amalan-amalan orang-orang jahiliyah. Na'udzubillah min aqidah asy-Syiah. Semoga Allah melindungi kita dari ajaran-ajaran akidah Syiah. Dan alhamdulillah di Malaysia ajaran Syiah diharamkan. Kerana memang tidak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi SAW, khasnya berkaitan dengan ini. Salah satu contoh ini. Contoh sikap kita ketika berlaku kematian ataupun macam mana apabila berlaku kematian tersebut. Maka dari awal lagi Nabi mengatakan itu bukan orang Islam, itu bukan golongan kami. Jadi mereka yang meratapi, memukul, mencederakan diri dan mengatakan ucapan-ucapan yang jahiliyah tersebut tidak daripada Islam. Jadi kita tutup hadis yang ke-441. Ini ada juga kaitannya dengan hadis yang sebelumnya, yaitu kami kata Imam Nawawi riwayatkan di dalam kitab As-Sahihain daripada Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari'a minas saliqah wal haliqah wasyaqqah. Nabi bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlepas diri daripada as-saliqah. Saliqah ini orang yang meratapi kematian dengan ratapan yang di luar batas, maksudnya melampaui batas. Wal haliqah, dan orang yang meratapi kematian dengan bersedih dengan mencabut-cabut rambut. Haliqah dari perkataan halq. Halq itu mencukur. Dia bukan cara mencukur dengan pisau dan jilat dan sebagainya itu, tapi dicabut rambut sehingga menyakiti diri sendiri. Ini dipanggil sebagai as-saliqah. Dan asyaqqah. Asyaqqah adalah perempuan-perempuan yang meratapi kematian dengan cara mengoyak-ngoyak ataupun menyakiti diri dengan cara mengoyak-ngoyak pakaiannya yang ada pada dia ketika mendengar kematian itu. Jadi Imam Nawawi mengatakan kata as-saliqah adalah perempuan yang meratap dengan suara kuat, dan al-haliqah adalah perempuan yang mencukur habis rambutnya ketika ditimpa musibah. Dia mencukur ini mungkin riwayat lain mengatakan syarah hadis dia mencukur habis dengan cukur yang biasa kerana dia bersedih seakan-akan tak terima itu, dia cukur habis. Ataupun ada yang mencabut-cabutnya, itu lagi tidak dibenarkan dalam Islam kerana menyakiti diri sendiri. Dan asyaqqah kata Imam Nawawi adalah perempuan yang mengoyak pakaiannya ketika ditimpa musibah. Semua ini kata Imam Nawawi diharamkan menurut kesepakatan ulama. Secara
ittifaq al-ulama, hukumnya adalah haram. Demikian juga diharamkan untuk mengusutkan rambut, menampar pipi, mencakar wajah, dan berdoa dengan doa kecelakaan. Tak terima. Itu doa kecelakaan ini adalah panggilan-panggilan atau seruan-seruan al-jahiliyah itu. Baik. Mungkin yang tadi itu berkaitan dengan kenapa mencukur rambutnya sehingga habis merupakan satu yang diharamkan. Kita tahu perempuan adalah dia dikurniakan satu kurniaan berupa rambut ataupun mahkota. Mahkota perempuan ini berupa rambut. Dia adalah satu kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala dan juga dia juga aurat, tetapi apabila misalnya dicukur habis, oleh sebab itu haram mencukur habis rambut untuk perempuan. Contohnya masa umrah, haji, tahallul, perempuan hanya mencukur sebagian saja, tapi laki sunnahnya adalah mencukur habis. Jadi kalau mencukur biasa saja itu sudah hukumnya tidak dibenarkan kerana rambut perempuan adalah mahkota Quran Allah Subhanahu Wa Taala. Apatah lagi seakan-akan dia mencukur habis itu dengan rasa marah dan sedih kerana tidak menerima kematian yang berlaku. Maka ini juga amalan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, jadi mungkin ini dahulu puan-puan, tuan-tuan muslim-muslimat yang boleh saya kongsikan pada pagi hari ini. Kuliah saya yang pertama sebagai awalan, dan insya-Allah kita akan sambung semula. Dan adakah kita buka soalan satu ataupun macam mana puan moderator? Ya. Boleh Ustaz, kalau ada yang nak bertanya kan. Mungkin Ustaz buka soalan. Kita buat satu dua soalan kot Ustaz kan. Betul. Okey, Ustaz buka satu dua soalan je. Bagi yang nak bertanya sebarang kemusykilan dipersilakan. Mungkin semua dah jelas Ustaz ya? Tak ada soalan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi mungkin itu dulu Puan Nur Ismail yang boleh saya sampaikan, dan apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang sebaliknya itu daripada diri saya sendiri. Saya mohon ampun, mohon maaf, dan kita berdoa mudah-mudahan apa yang didengari tadi ada baiknya, ada manfaatnya, dan yang terpenting kita doa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kemudahan, taufik dan hidayah untuk dapat mengamalkan semampu kita, insya-Allah. Insya-Allah. Jadi kita tutup tasbih kafarah, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita jumpa lagi ya perempuan semua pukul 8 malam nanti. Jumpa lagi Ustaz insyaAllah untuk sambungan seterusnya. Ya. Silakan Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Jumpa lagi kita insyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Jumpa lagi. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih Pak Ino. Waalaikumsalam.